Ya, makanan tradisional. Apa ini? Wajik. Wajik, ya. Geplak. Heh? Geplak. Geplak, tul. Moto kebul. Moto kebul, betul. Apem. Apem, betul. Lemet. Iya, gak tahu tadi kan. Lemet, salah. Jadah. Jadah. Salah. Apa ini? Wingkop babat. Ya, udah. Ini apa? Lupis. Lupis. Ini apa? Onde-onde. Onde-onde. Ini apa? Telok. Telok. Telok gaduk. Telok gaduk. Ini apa? Mata kebu. Mata kebu. Ini apa? Melapis. Melapis. Ini apa? Cokro bikan. Dadar gulung. Ini apa? Tiwul ya. Bawa sana.